so still ada trauma dalam diri tu. So kita dah tak nak kena lagi kan. So itu yang macam okay lah, stop dulu lah. Stop dulu lah, stop dulu. Relax jap, ambil masa. Hai, assalamualaikum semua. Hari ini Boom bersama Yoyol. Siapa Yoyol tu takkan tak kenal? Mestilah Faris Iskandar. Hai. Hai Faris, apa khabar? Alhamdulillah. Faris sekarang tadi kata form 4 sekarang? Betul, Faris form 4. Wow, tahun depan SPM lah ni. Lepas SPM. Faris sendiri rasa macam tahun depan dah nak SPM. Lepas tu sekarang pun sibuk dengan lakonan semua. Macam mana jadual Faris? Sibuk tak? Agak busy sebab Faris asrama. So, kami Faris ikut pengetua sekolah. So kalau keluar, so barulah Faris pergi. Tapi macam untuk tahun depan sebab SPM kan, so Faris dah cakap dengan parents apa semua, Faris tak nak ambil apa-apa pun langsung sebab Faris nak fokus akademik, kena fokus sekolah. Tapi before pack lah jadual, boleh kata pack lah. Macam shoot Budak Tebing kan, Budak Tebing first. Faris shoot Budak Tebing sebulan Faris tak pergi sekolah, and sebulan punya subjek Faris nak kena catch up balik, macam tu lah. So kira pack lah. Itu Budak Tebing yang first tu. Kalau Budak Tebing 2 ni, Budak Tebing 2, kalau tak silap Faris tak ada kacau sekolah langsung. Kalau tak silap Faris tak ada kacau sekolah langsung. Faris pun dah tak ingat sebab dah lama kan. Sebab dah lama, kira you awal tahun lah. Tapi kalau tak silap tak ada kacau sekolah. Kalau ni kan semua online class, jadi tak berapa sibuk lah kan. Macam Budak Tebing 1 tu kan. Jadi waktu Budak Tebing 1 tu, sebabkan macam Faris tadi kata sebulan tak datang sekolah, jadi macam Faris tak rasa macam susah ke untuk catch up balik semua benda dalam masa sebulan? Macam Faris sekolah seni tu ni, susah tu susah. Sebab kita dah pegang tanggungjawab as a actor, so kita kena jalan dengan kerja. And after kita habis kerja, kita pegang tanggungjawab sebagai student pula. So nak tak nak kena juga catch up balik. Jadi macam mana pengalaman Faris bawa watak sebagai Yoyol? Pengalaman bawa watak Yoyol ni, dia best. Best sebab Faris dapat rasa macam mana hidup jadi B40. Dapat rasa pengalaman macam oh, ini ke bila seorang budak yang dah tak ada mak kan, dah tak ada mak, bapak dia tiba-tiba kehidupan dia melepak dekat traits kan. Macam ni ke kehidupan tu? So best lah, pengalaman tu best lah. Itu pengalaman bawa otak Yoyol. Sebabkan cerita ni juga Faris memang menarik ramai perhatian orang di luar sana. Orang lebih kenal Faris kan. Jadi selepas ni macam mana Faris kekalkan nama Faris di dalam industri lakonan ini? Macam Faris pegang sikit je prinsip untuk kekalkan nama orang industri ni. First, humble. Jumpa orang humble je kan, borak, gelak-gelak, have fun je kan. Second, be yourself. You need to jadi orang lain. Tak payah korang macam, tak payah. Be humble, be yourself and respect. Respect the last thing. Respect and discipline. Tu je. Sekarang ni pun ada lagi satu drama Faris yang sedang ditayangkan, iaitu Malaysian Ghost Story. Jadi kali ini, apa keunikan drama ini yang Faris suka bawa watak Faris? Uniknya dekat drama ni sebab Faris pegang watak sebagai seorang budak yang dibuli. Faris tak pernah. Tak pernah budak yang dibuli. Lepas tu cerita ni cerita seram. Unik dekat diri Faris lah. Faris rasa macam first time tu shoot cerita seram kan. Sebab jadi lain. Jadual syuting dia siang berehat, malam kerja. So itu jadual syuting dia. So lain lah, lain. Kita dapat rasa vibes dekat situ macam macam ni eh, shoot cerita seram. Macam ni eh, dia budak ni. Shoot pula dengan Rumina Sidik, dengan Mak Legend One kan. Tu macam Sidik tu, wow. Excited lah, excited. Jadi selain daripada drama Malaysian Ghost Story ni, Faris ada ke projek-projek yang akan datang atau lakonan yang akan datang? Takat ni tak ada lagi sebab kita still on PKP kan. Lagipun Faris berkepasan di COVID, so still ada trauma dalam diri tu sebab kita dah tak nak kena lagi kan. So itu yang macam okay lah, stop dulu. Relax jap, ambil masa sebab dah berapa tahun sekolah syuting kan. Dah berapa tahun, this time to rest lah, rehat jap. Macam tu lah, so takde kot.